suatu wadah untuk kita menentukan bahawa permasalahan tetap ada, tetapi jangan layani perbezaan. Kita mesti cari titik persamaan. Malam ini saya berbangga kerana bukan hanya naik presiden satu, tetapi timbalan menteri daripada PAS datang, Esko, Kerajaan Perak yang mewakili PAS pun datang, dan pemimpin-pemimpin PAS yang lain juga ada di sini. Saya merasa lega bahawa komitmen PAS cukup tinggi di PRK sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, PRU ke-15 pada hemat saya mungkin tidak lama. Pada hemat saya, dengan kedudukan undi di parlimen bagi menentukan kepada rang undang-undang perbekalan tambahan yang lalu, kita dalam Perikatan Nasional hanya memperolehi 111 kursi atau 111 undi. PH memperolehi 106 undi. Perbezaannya cuma 5. Cuba kita lihat apabila pemilihan speaker dibuat, mereka dapat 109 dan kita 111. 111 and 109. Perbezaan ketika itu 2. Sekarang ini perbezaan 5. Bukan kerana kita terus kekal dengan 111 seperti dulu, tetapi kerana ahli-ahli parlimen daripada Sabah tidak datang kerana mereka sibuk menguruskan lewan politik di Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan harus mengetahui bahawa Kerajaan Perikatan Nasional sekarang ini hanya ada 113 kursi. Bagi membentuk Kerajaan Persekutuan harus ada 112 kursi. Artinya kelebihan kita sekarang ini satu kursi saja. Satu kursi saja. Saya harap tidak ada dua orang sakit perut di parlimen. Jika ada sesuatu mahu dilakukan, bila dua orang sakit perut, artinya kita tinggal 113 tolak dengan 2. Jumlahnya sama, kurang satu kursi. Saya ingin ingatkan diri saya dan semua bahawa kita tidak boleh bertahan dengan jumlah kursi yang sangat kritikal ini. Kelebihan majoriti satu kursi amat kritikal, dan saya khawatir kerajaan yang ada sekali tidak boleh bertahan jika ada ahli parlimen yang sakit pun ketika kemudian. Maka cara yang terbaik ialah memperolehi semula mandat baru daripada rakyat. Untuk memperolehi mandat baru daripada rakyat itulah saya menjangkakan bahawa pilihan raya umum ke-15 dalam waktu yang terdekat ini tidak dapat dielakkan. Kerana kerajaan yang ada sekarang ini dianggap menembuk atap atau melalui pintu belakang, sedangkan kerajaan yang diwujud ini adalah kerana mereka mufarakah, kerana mereka berpecah sama sendiri. Bukan kita yang menyebabkan mereka berpecah. Tetapi itu hal yang telah berlaku sekarang ini. Kita harus dapat mandat baru semula daripada rakyat. Mandat baru ini penting. InsyaAllah UMNO dan PAS akan memberikan sumbangan terbesar di dalam pilihan raya umum yang ke-15 ini, insyaAllah, dari segi kursi.